dan Hassan gesa pihak berkuasa siasat kematian murid tahun 4. SKMM beri amaran tidak sebar video kes rogol beramai-ramai di Melaka. Akmal dan Raya kecam tindakan kibar bendera Israel di Kelantan. Farhaj file rayuan segera dalam kes saman fitnah libatkan Malaysia Now. Ketua Pemuda PKR Sabah Nafi ada pergolakan dalaman berkait pemilihan calon PRN. Tun M syur individu berpengaruh dan berkuasa dalam skandal FTM mesti dihukum. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Next Step News edisi pagi. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Next Step Malaysia. Siasatan terperinci perlu dijalankan segera untuk mengetahui apakah pelajar terbabit telah meninggal dunia semasa dijumpai di sekolah itu. Itu yang ditegaskan Ketua Whip Perikatan Nasional PN, Takirin Hassan sekaligus menggesa pihak berkuasa melaksanakan siasatan menyeluruh ke atas kematian seorang murid tahun 4 yang ditemui tidak sedarkan diri dalam tandas sebuah sekolah di Senawang, Negeri Sembilan awal bulan ini. Menurutnya, sekolah sepatutnya menjadi tempat yang selamat untuk semua pelajar namun insiden yang menyebabkan kehilangan nyawa di institusi terbabit terus berlaku dari semasa ke semasa. Katanya, ia menunjukkan kegagalan semua pihak dalam Kementerian Pendidikan Malaysia KPM menjamin keselamatan di institusi-institusi di bawahnya, terutama di peringkat sekolah rendah. Siasatan juga perlu menumpukan kemungkinan kematian pelajar berkenaan adalah akibat perbuatan jenayah iaitu bunuh. Katanya, apa yang menghairankan ialah difahamkan kes ini hanya diklasifikasikan sebagai kes buli dan disiasat mengikut seksyen 507C Kanun Keseksaan bukannya satu kes bunuh di bawah seksyen 302 Kanun yang sama. Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia SKMM memberi amaran kepada orang ramai agar tidak menyebarkan video yang dipercayai berkaitan dengan kes rogol beramai-ramai seorang pelajar tingkatan 3 di Melaka baru-baru ini. Dalam satu kenyataan ia berkata perkongsian kandungan seperti itu secara dalam talian boleh menjadi satu kesalahan di bawah seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 kerana penggunaan tidak wajar kemudahan rangkaian. Kesalahan itu boleh dikenakan denda tidak melebihi RM500,000 penjara sehingga 2 tahun atau kedua-duanya sekali jika disabitkan. SKMM menambah bahawa pihaknya sedang bekerjasama dengan polis dan penyedia perkhidmatan bagi memadam kandungan yang boleh mencecaskan siasatan atau menyebabkan tekanan emosi kepada mangsa. Ia juga mengingatkan media supaya melaporkan kes tersebut dengan bertanggungjawab dan tidak menyiarkan bahan sensasi yang boleh mendedahkan identiti mangsa. Tindakan sedemikian melanggar Seksyen 15 Akta Kanak-Kanak 2001 yang melarang penerbitan sebarang butiran yang boleh mengenal pasti mangsa bawah umur. Empat pelajar tingkatan 5 kini direman hingga 16 Oktober berhubung kes rogol beramai-ramai pelajar perempuan berusia 15 tahun dalam kelas di Alur Gajah Melaka. Tindakan mengibarkan bendera Israel sebagai simulasi dalam satu program pelayaran solidariti untuk Gaza di Sungai Kelantan sebagai sokongan terhadap rakyat Palestin mendapat kecaman daripada Ketua Pemuda Ahmo Akmal Saleh dan wakil DAP RSN Rayap. Menurut Akmal, bendera Israel hanya layak dipijak atau dibakar di Malaysia dan tidak sepatutnya dikibarkan walaupun sebagai sebahagian daripada gimmick acara. Jelasnya, tindakan itu seolah-olah menunjukkan rasa hormat terhadap sesebuah negara sedangkan Israel sama sekali tidak layak dihormati. Dalam pada itu, Raya mempersoalkan sikap berdiam diri Perikatan Nasional PN berhubung tindakan peserta acara itu yang secara terbuka mengibarkan bendera Israel sambil berkata pihak pembangkang pasti sudah membantah sekiranya perkara itu berlaku di Pulau Pinang. Dua hari lalu, lebih seribu bot menyertai pelayaran sejauh 8km di Sungai Kelantan sebagai tanda sokongan kepada rakyat Palestin. Ahli politik yang kini bergelar usahawan Farhash Wafa Salvador Rizal Mubarak memfailkan rayuan segera terhadap keputusan Mahkamah Tinggi Shah Alam dalam kes fitnah melibatkan portal Malaysia Now. Menurut sepucuk surat daripada peguamnya yang dilihat Malaysia kini, sijil perakuan segera itu difalkan bagi mempercepatkan proses rayuan tersebut. Surat bertarikh 10 Oktober itu turut memaklumkan bahawa pengurusan kes ditetapkan pada Isnin 13 Oktober di hadapan Hakim Durato Isah Muhammad Mukmin. Pada 8 Oktober lalu, Mahkamah Rayuan menolak permohonan Farhaj dan dua plaintif lain untuk mendapatkan injunsi sementara terhadap Malaysia Now dan ketua editornya Abdul Rahman Koya dalam kes fitnah yang masih berjalan. Permohonan itu difalkan sebelum pendengaran rayuan substantif mereka di mana mereka mencabar keputusan Mahkamah Tinggi Shah Alam pada 4 September yang menolak permohonan injunsi terhadap defendant sama. Ketua Pemuda PKR Sabah Zaidi Jatil menafikan berlaku pergolakan dalaman dan bantahan besar-besaran berhubung pemilihan calon PRN. Memetik sinar harian, beliau berkata, pertemuan pimpinan PKR Negeri dan Ketua Cabang dua hari lalu berlangsung dalam suasana harmoni, penuh persahabatan serta semangat kekeluargaan parti. Hakikatnya, PKR Sabah kekal stabil, bersatu dan fokus dalam persiapan menghadapi PRN-17. Katanya, pertemuan itu ruang sihat untuk mendengar pandangan akar umbi serta memperkukuh koordinasi antara cabang dan pimpinan negeri agar parti dapat tampil dengan kekuatan terbaik dalam menghadapi rakyat. Tetapi tegasnya, suara ketua cabang dan pimpinan negeri wajar dihormati dalam proses pemilihan calon PRN. Terdahulu pengarah bersama pilihan raya PKR Saifuddin Nasution Ismail menepis laporan majoriti ketua cabang Sabah tidak berpuas hati dengan calon payung terjun dipilih pucuk pimpinan. Bekas Perdana Menteri dua kali, Tuan Dr. Mahathir Mohamad mengesyorkan agar individu berpengaruh dan berkuasa yang menjadi dalang dalam skandal kewarganegaraan melibatkan beberapa pemain bola sepak warisan Malaysia dikenakan hukuman setimpal. Dalam temu bual bersama Sinar Daily, beliau berkata, keluarga negaraan Malaysia telah diberikan kepada tujuh pemain kelahiran luar negara tanpa penelitian sewajarnya, menyifatkannya sebagai cubaan menipu secara sengaja. Pada 26 September, Persekutuan Bola Sepak Antarabangsa FIFA mengenakan sekatan terhadap Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM dan tujuh pemain kelahiran luar negara dalam skuad kebangsaan Harimau Malaya atas pelanggaran artikel 22 kod tata tertib FIFA yang melibatkan pemalsuan dan penipuan dokumen. FIFA mendedahkan FAM telah menyerahkan dokumen palsu untuk mengesahkan kelayakan pemain-pemain berkenaan bagi membolehkan mereka beraksi dalam pusingan ketiga kelayakan Piala Asia 2027 yang menentang Vietnam pada 10 Jun lalu. Jabatan Pendaftaran Negara (JPN) menafikan sebarang penlibatan dalam pemalsuan dokumen bagi tujuh pemain warisan itu. Minggu lalu, Menteri Dalam Negeri Saifuddin Nasution Ismail memberitahu Dewan Rakyat bahawa beliau menggunakan kuasa yang diperuntukkan di bawah Perlembagaan Persekutuan untuk mempertimbangkan tujuh pemain berkenaan sebagai layak diberi kewarganegaraan Malaysia. Sekian untuk edisi pagi ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Nextstep News. Jangan lupa untuk follow Facebook Nextstep Malaysia dan subscribe YouTube Nextstep TV. Nextstep Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail. Assalamualaikum dan salam sejahtera.